Reman terhadap sepasang suami isteri yang disyaki mendera seorang kanak-kanak lelaki berusia 5 tahun hingga meninggal dunia akhir bulan lalu disambung 7 hari lagi. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Syahurinain Jaiz berkata, permohonan reman bermula esok hingga 9 Januari itu dibenarkan penolong pendaftar Muhammad Salahuddin Abdul Sani di Mahkamah Magistrate Johor Bahru. Kedua-dua mereka direman seminggu sebelum ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. 26 Disember lalu, bapa mangsa berusia 33 tahun dan ibu tirinya warga Indonesia berusia 23 tahun ditahan polis selepas menerima laporan dari Hospital Sultan Ismail Johor Bahru. Menurut laporan itu, kanak-kanak berkenaan dipercayai meninggal dunia akibat didera. Mangsa dihantar ke hospital dalam keadaan tidak sedarkan diri serta terdapat kesan lebam dan bengkak pada bahagian kanan muka, dada, perut dan kedua-dua betis. Hasil bedah siasat menunjukkan punca kematian mangsa adalah trauma tumpul pada abdomen.